Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabi rasulah. Qala Allah ta'ala alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim. Bahagia pengusi dan seluruh jawatan kuasa surau dan seluruh sidang pendengar muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tama marilah sama-sama kita melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam bulan lepas kita membicarakan tentang siapa yang menjadi teman sejati kita. Maksud teman kita ini bukan di atas dunia atau dalam kehidupan kita di dunia, tapi yang menjadi teman kepada kita di alam barzah, di alam kubur. Kawarakan yang hantar kita dia akan balik, segala harta benda kita dia akan balik, saudara-saudara sekalian. Melainkan amalan kita lah yang akan bersama-sama dengan kita. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Duanya akan balik, iaitu ahli keluarga kita dan juga harta benda kita. Segala pangkat jawatan yang dibawa semuanya akan balik. Melainkan amalan kita lah yang akan bersama-sama dengan kita. InsyaAllah pada tengah hari ini saudara-saudara sekalian, di dalam kitab Tazkirah Al-Qurtubi yang ditulis oleh Imam Ahmad bin Muhammad Al-Qurtubi ini, yang digelar sebagai Abu Abdullah. Jadi tajuk kita pada tengah hari ini ialah kubur, persinggahan akhirat yang pertama. Maksudnya saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, bila kita mati saudara-saudara sekalian, maka habislah alam kehidupan kita di dunia. Maka dia akan bermulalah alam akhirat kita. Maka kubur ini merupakan tempat persinggahan kita yang pertama. Kita daripada tanah dan akan kembali menjadi tanah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Dan kalau dulu Allah Subhanahu wa taala mencipta kita di alam roh, kemudian kita lahir, kita berada di alam dunia, kita berada di alam roh berapa lama? Wallahu alam. Kita berada di alam dunia ni sejak daripada baby, kanak-kanak, dewasa, tua, dan akhirnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bayangkanlah datuk nenek kita sejak Nabi Adam alaihissalam, nabi-nabi, rasul-rasul, saudara-saudara sekalian. Sama ada orang Islam ataupun di kalangan orang-orang yang bukan Islam, orang-orang kafir sendiri, saudara-saudara sekalian. Bagi orang Islam, bila mati mereka dimandikan, mereka dikapan, mereka disemayang, kecuali mereka yang gugur sebagai syuhada, orang yang mati syahid. Lain daripada itu, dikapan, dimandi, akhirnya disemayang, dan akhirnya dibawa ke tanah kuburan. Sama ada orang ini orang Islam ataupun di kalangan orang bukan Islam sendiri pun, di kalangan orang bukan Islam ada aliran mereka, orang Kristian mereka tanam. Ada agama-agama bila mati mereka tanamlah di tanah perkuburan. Hindu, Buddha, Hindu ni pun ada juga aliran dia yang ditanam. Kebanyakan mereka dibakar. Bila jadi habu itu ditanam. Begitu juga Buddhis, Buddha, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ada yang ditanam, ada yang ditanam, dan Buddhis ini ada yang ditanam, dan ada yang dibakar. Kemudian habu itu ditaruh dalam botol, ditaruh dalam satu bekas,
macam dengan Abu Cimping, hak itu jadi isu saudara-saudara sekalian. Ataupun ada aliran-aliran di Jepun, di Indonesia pun masih ada suku kaum bila mati diletaklah di satu bukit, di satu tempat, akhirnya menjadi tulang berulang, tengkorak saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ada masyarakat di Sabah, di Sarawak, Iban dan beberapa suku kaum, di mana tengkorak nenek moyang mereka itu digantung di ruang-ruang tamu dan sebagainya. Kalau kita pernah ke Kemboja umpamanya, muzium tengkorak. Pernah pergi Kemboja? Zaman Pol Pot, saudara-saudara sekalian, tengkorak itu muzium. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Nak sebutnya, alam barzah ini, alam kubur ini adalah tempat persinggahan. Kemudian kita akan dibangunkan, kita akan dibangkitkan, kita akan dihalau di padang mahsyar. Kita akan diadili, kita akan dibicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada lepas itu kita melepasi titik sirat, maka ke syurgalah kita. Kalau jatuh, wa'iyadzubillah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian, pada bab ini, bab persinggahan di alam kubur ini, saudara-saudara kalian, diterangkan bahawa kubur adalah tempat persinggahan pertama di alam akhirat, dan anjuran untuk bersiap-siap memasukinya. Apa maksud dia, saudara-saudara kalian? Jadi kubur itu merupakan tempat persinggahan kita. Maka kata Al-Alamah Al-Imam Qurtubi ini, dia kata, dia dianjurkan kepada kita supaya kita kena buat persiapan untuk masuk ke alam barzakh ini. Sebab nak mati pun mati, tak nak mati pun mati. Tua pun mati, kanak-kanak pun mati. Mati ini dia tak kira masa, dia tak kira tempat, dia tak kira waktu, dia tak kira umur, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi kalau kita tak buat persiapan, kita tak buat persiapan pun dia mati. Kalau kita buat persiapan, alhamdulillah. Sebab itulah kata Sayyidina Ali, apa kata Sayyidina Ali? Aku bukan takut dengan mati, tapi aku takut selepas daripada kematian. Selepas daripada mati itu, saudara-saudara kalian, kita tengok gambar piramid. Kalau kita ambil pengajaran, apa nama Cina tu pelakon, mati pun susah, hidup pun susah, mati pun susah. Sebab hak mati itu lebih susah lagi. Di dunia kalau susah, boleh call kawan, anak kita, isteri kita, kawan kita boleh tolong, saudara-saudara sekalian. Tapi di alam barzakh, yang nak tolong kita, yang boleh tolong hanyalah amal kita. Sebab itulah kata Sayyidina Abu Bakar, dia kata kalau tanpa bekalan, umpama kita ke tasik, kita ke laut, tak ada perahu, kita tak boleh berenang, apa akan jadi? Akan lemah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dan diterangkan pula tentang menangis di sisi kubur dan hukumnya. Ibnu Majah telah meriwayatkan daripada Hanif bin Utsman, dia berkata apabila Utsman radhiyallahu anhu, iaitu Sayyidina Utsman, bila dia berdiri di sebuah kubur, lalu dia menangis sampai basah janggut dia. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman ni di antara 10 orang ahli syurga. 10 orang ahli syurga. Yang pertama, dia menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali, dia menantu, 2 puteri Rasulullah dikawinkan kepada dia. Yang kedua, dia seorang ahli dermawan, infak harta benda dia. Dia seorang ahli perniagaan jutawan, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dan dia juga seorang khalifah, seorang pemimpin yang adil, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi apa kata Sayyidina Utsman? Dia berdiri di tanah perkuburan ini, dia menangis. Menangis ni, teriak ni, sampai basah janggut dia. Sayyidina Utsman janggut dia bukan macam janggut saya. Janggut kita ada sikit, tu pun jarang-jarang. Janggut ni dia tebal.
labuh mencecah sehingga ke dada dia. Kita tengok orang-orang India, orang Pakistan, orang Arab ni saudara sekalian, janggut maka Masya Allah. Maka Sayyidina Osman begitulah, dia menangis di tanah perkuburan ni sampai basah janggut dia, sampai boleh perah. Tu air mata dia saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sahabat bertanya, kenapa engkau menangis? Sahabat tanya dia, kenapa? Kawan dia tanya dia, sahabat lah, tanya dia, kenapa engkau menangis? Ketika engkau ingat kepada syurga ataupun neraka, engkau tak menangis. Ketika Rasulullah SAW memberi tazkirah, membaca ayat Quran, hadis-hadis, percakapan Rasulullah tentang syurga, tentang neraka, tentang azab Allah, kamu tak menangis pun. Kenapa engkau menangis melihat, bila tengok kubur ni, kenapa engkau menangis, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian? Allah. Lalu Sayyidina Osman menjawab, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal khabra awwalu manazilil akhirati fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Apa maksud hadis ini saudara-saudara dan juga sahabat kalian? Sesungguhnya kubur adalah persinggahan. Kubur ini persinggahan pertama di alam akhirat. Jadi akhirat, kita duk ingat akhirat ni bila berlaku kiamat, habis bumi, gempa bumi, pagi Jumaat tu, hari Jumaat tu, saudara-saudara sekalian, dia lingkup semua, wazulzilu zilzalan, digoncang bumi ni. Kita ingat itu bermula akhirat lah. Itu kiamat. Kiamat lain, akhirat lain. Maksud akhirat ni bila kita mati, masuk saja alam kubur, maka bermulalah alam akhirat kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jika seseorang selamat daripada fitnah kubur, maka selanjutnya akan lebih mudah. Dan jika dia tidak selamat, maka selanjutnya akan lebih sulit lagi, saudara-saudara kalian. Sebab kubur ini merupakan persinggahan yang pertama di alam kubur, alam barzakh ni. Rasulullah kata apa? Kalau dia selamat di alam kubur, alam barzakh ni. Sebelum ni kita sebut dah, saudara sekalian, bila kita masuk di alam kuburan, selepas daripada itu, malaikat akan tanya kita, ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma qiblatuka. Soalan-soalan yang akan ditanya saudara-saudara. Yang nak jawab itu ialah dengan amalan kita. Kalau soalan itu pun tak boleh jawab, saudara-saudara sekalian. Sebab kubur ini dia sama ada lubang-lubang neraka ataupun taman-taman syurga. Bagi orang yang soleh, bagi orang yang taat, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, sudah tentulah ini tempat permulaan nikmat. Waladarul akhiratu khairun wala ni'ma dal muttaqin. Waladarul akhiratu khairun. Inilah dia, negeri akhirat, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dia merupakan senikmat-nikmat bagi orang-orang yang beriman, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Nikmat yang kita kecapi atas dunia ni, makan, minum, kenderaan, rumah, anak, isteri, ini adalah satu daripada 98. 98 nikmat Allah Subhanahu wa taala, satu ya yang kita terima, yang orang bukan Islam terima. Segala kesenangan, kemewahan, kenikmatan, kelazatan hidup ni, saudara-saudara sekalian, satu ya. Kita bayang dua ada 97 lagi, ataupun 98 lagi. 99 nikmat itu 98 lagi. Sayang 98 lagi, nu di alam barzakh, betapa nikmatnya, saudara-saudara sekalian. Amalan yang kita lakukan, kita bersedekah pada hari ini, kita infak pada hari ini, kita baca Quran hari ini, apa saja ibadat kita, maka dia akan datang, dia akan tolong, syafaat itu dia akan bantu kita. Dan segala nikmat itu, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian,
Kalau kehidupan kita di dunia, kita nak makan, kita nak minum, kita nak hubung yang bercahaya, hubung yang paling luas sayup mata memandang, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Osman, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Tapi kalau sebaliknya, akan berlaku himpitan kubur, akan dia azab saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sayyidatina Khadijah, isteri Rasulullah SAW, dia merapat pada 20 Ramadan. 20 Ramadan saudara-saudara sekalian, sebelum berhijrahnya Rasulullah SAW ke Madinah, saudara sekalian. Ketika dia berada dalam keadaan sakratul maut, Sayyidatina Khadijah ni saudara-saudara sekalian, dia panggil Fatimah anak dia. Dia kata, ya Fatimah, kamu mintalah ke ayah kamu. Tu, minta apa Umi? Minta kain serban yang dia pakai. Nak buat apa? Ya, no? Khadijah kata ke anak dia, kalau aku mati besok, selimutkanlah aku. Kapan kalah aku dengan kain serban ini? Kenapa? Kerana dia takut ni azab kubur ni, siksa kubur, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Lalu Fatimah bagi tahu kepada ayah dia, kepada Rasulullah. Rasulullah berdoa, Jibril bawa 5 lay Jibril bawa tu kain serban itu, saudara sekalian, kain sutra, kain serban itu, maka selimutkanlah saudara sekalian. Dan dia berkali-kali diminta supaya Rasulullah angkat, doakanlah daripada azab kubur ni, saudara-saudara, himpitan kubur ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Apa nama? Isteri kepada Abu Talib, ayah kepada Sayyidina Ali, nama dia Fatimah, saudara-saudara. Fatimah, ketika dia berada dalam keadaan sakratul maut, Allah, Rasulullah jaga dia, tatang dia, akhirnya dia pun matilah, Fatimah ni. Menangis Rasulullah buka jubah dia, kapankan umi dia ni. Kerana selepas Halimatun Sa'diyah bagi balik kepada Abdul Muttalib, maka Abdul Muttalib, tok wan dia, tok kiri dia, meletakkan amanah kepada Abi Talib. Fatimah ni adalah mak angkat dia, bela dia, pelihara dia, jaga dia lebih daripada Sayyidina Ali, lebih daripada Sayyidina Ja'far lagi. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Rasulullah buka jubah dia. Kapan jubah dia? Rasulullah usung, bawa dia ke liang lahat. Akhirnya Rasulullah bila ke bumi, Rasulullah doakan dia supaya tidak kena himpitan kubur ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara ni. Kita baca dah dulu, pernah Rasulullah ziarah satu kubur. Rasulullah cantai pelepah tamar tu macam dengan pelepah kapal sawit. Rasulullah pacak dia kubur. Sekelip mata dia jadi kering tiang. Allah, Rasulullah kata, ni sahabat kita ni sedang dia azab. Wa'iyyazubillah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah yang Sayyidina Osman menangis, kata dia. Kalau selamat daripada fitnah hubung ni, maka lepas itu dia akan selamat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tapi kalau dia sangkut di situ, maka dia akan mengalami kesulitan, kesusahan. Sebab berapa lama kita akan hidup di alam kubur ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Orang yang tak semayang, tak sekira lah, di alam kubur lagi itu diteribai 70 hasta, dicongkeh naik, diteribai oleh para malaikat ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kalau ditinggal solat zuhur, diteribai sampai zuhur sampai asar. Asar pun ditinggal, teribai pula sampai maghrib, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Begitulah setiap waktu yang dia tinggal di atas kelalaian dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Jadi sebab itulah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Ibnu Majah juga telah meriwayatkan daripada Al-Bara. Dia berkata,
pernah kami Rasulullah SAW menghadiri jenazah. Maka beliau duduk di tepi kubur, lalu menangis membuatnya yang lain. Rasulullah menangis dan sahabat-sahabat lain ikut menangis sama, sampai membasahi tanah. Allah, Rasulullah menangis, sahabat-sahabat pun menangis. Allah, betapa banyaknya air-air mata mereka, saudara sekalian. Sebagaimana hujan menyirami tanah itu sampai basah tanah. Kemudian beliau berkata, hai saudaraku, untuk hal apa seperti ini? Allah, kerana apa? Kerana di kalangan sahabat-sahabat yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, saudara sekalian. Maka Rasulullah kata, bersiaplah kamu sekalian. Bersiap ini dengan segala amalan kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Asal usul hubung ini, asal hubung ini, saudara-saudara dan juga dia asal daripada perkataan al-khabr, menunjukkan kata tunggal, mufrad. Al-khabr mufrad, satu kubur. Kubur untuk banyak. Bila sebut kubur, bukan seorang lah. Kalau tanah lampang, tak ada lagi orang tanam, dia tak nama kubur lagi. Kalau seorang saja baru tanam tanah kubur tu, saudara sekalian, maka nama dia al-khabr. Ini mufrad. Bila dia sebut kubur, itu makna kata banyak, jamak. Banyak jamak ni lebih daripada seorang lah, 2 orang, 3 orang dan sebagainya. Dan akhbur itu jamak. Khilaf, adapun tempat himpunnya kubur-kubur disebut makbar, kuburan. Bila kubur sudah banyak dah, kita tengok tu di Batu Muda, kita lalu tengok tepi lebuh raya tu, kubur dah banyak, saudara-saudara sekalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, para ulama berselisih pendapat. Siapakah yang pertama sekali yang dia kuburkan, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian? Dia bila Qabil, dia berbalah dengan Qabil, dia berbalah dengan Habil. Syariat zaman Nabi Adam alaihissalam, syariat mereka. Hawa ni dia melahirkan 40 orang anak dia. Rekod. Tak ada seorang ibu yang melahirkan paling banyak pun 15-16 orang ya. Itu paling banyak. Ada sampai 19 orang, 21 orang. Umur 15-16 dia kahwin, sampai umur 40 lebih pun ada. Saya pergi ceramah satu tempat, dia ajak makan nasi rumah dia. Dia kerja driver lori JKT lah, kerja JKT tapi driver bukan engineer. Allah, dia kata, ustaz, ni abang kita ni anak dia 19 orang. Saya tanya berapa seri? Driver dia kata nak nikah apa 2-3 kot lah, macam bukan macam driver taksi. Dia buat taksi tak apalah. Seorang isteri, 19 orang anak. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Baiklah, syariat Nabi Adam AS, dia bila keluar lelaki perempuan, keluar tu pasang. Kita ni kalau kembang, kadang-kadang lelaki kedua, kadang-kadang perempuan kedua. Jarang yang kembang kita ni lelaki seorang, perempuan seorang. Ada kita, isteri kita pun ataupun kawan-kawan isteri kita, isteri kita ni ada juga melahirkan anak kembang. Tapi kebanyakannya perempuan kedua ataupun lelaki kedua. Kembang tu lelaki kedua. Jarang berlaku kembang lelaki seorang, perempuan seorang. Tapi Hawa AS ni setiap kali dia melahirkan, seorang lelaki, seorang perempuan, seorang lelaki, seorang perempuan. Makna kata 40 tu, 20 lelaki, 20 perempuan. Baiklah, Habil, dia berbalah dengan Habil ni, saudara sekalian. Habil ni dia tak nak. Dia sebab dia kahwin selang, dia panggil. Dia kahwin selang, saudara-saudara sekalian. Kahwin selang. Jadi dia tak nak yang keluar sama dengan dia ni.
Dia nak hak Khabil tu. Akhirnya berbalah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat lain. Berbalah ni berkelahi sampai peringkat last sekali bunuh matilah. Perselisihan itu saudara-saudara dan juga bahawa Khabil di waktu itu sebenarnya sudah mengerti bagaimana cara nak menguburkan saudaranya, tetapi dia biar. Dia biar Khabil ni di padang tu, dah dia bunuh, kelahi, bunuh mati, dia anggap ini benar remeh saja. Dia biar di padang tu. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Allah Subhanahu wa taala mengirimkan seekor burung gagak. Burung itu dia menggali tanah. Allah Taala hantar seekor burung gagak. Burung itu dia menggali tanah untuk mengkuburkan jasad Khabil tadi. Ketika itu Khabil berkata, aduhai celakalah aku. Kenapa aku tidak mampu berbuat seperti mana burung gagak ini? Dia kata, kenapalah aku tak mampu nak buat sebagaimana burung gagak. Allah Ta'ala hantar burung gagak, maka dia tengok perbuatan burung gagak tadi. Dia gali tanah, dia korek dan sebagainya, dan dia mengkuburkan, dia tanam jasad Khabil tadi, saudara-saudara dan juga sahabat dia. Kerana itu jadilah dia seorang di antara orang-orang yang menyesal. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 31, dia menyesal terhadap perbuatan dia. Khabil menyesal kerana dia melihat penghormatan yang Allah Ta'ala berikan kepada Khabil tadi. Maka dengan mendatangkan burung gagak kepadanya untuk menguburkan jasad, penyesalan itu bukan menyesal taubat, bukan dia menyesal kerana dia bersalah, dia bertaubat itu. Ada pula pendapat yang mengatakan bahawa dia menyesal sebab apa? Kerana kehilangan saudara dia tadi. Kerana dia berbalah, dia kelahi, kerana hilang saudara dia mati. Jadi sebab itulah dia menyesal, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, andaikan penyesalan Habil itu lantaran pembunuhan dilakunya, maka penyesalan itu juga berarti dia bertaubat. Ini kata Sayyidina Abbas, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Allah Ta'ala mendatangkan burung gagak itu, ini menjadi ibrah, menjadi contoh tauladan kepada kita daripada anak peristiwa pembunuhan Khabil dan juga Habil, iaitu anak kepada datuk nenek kita dulu, Nabi Adam AS. Allah Ta'ala menyatakan summa amatahu fa akhbarah. Apa maksudnya? Kemudian Allah mematikannya dan menguburkannya. Jadi Allah Ta'ala dialah yang mematikan dan dialah yang menguburkan kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi daripada sinilah bermulanya tanah perkuburan. Kalau kita tengok saudara-saudara kalian, Abu Talhah radhiyallahu anhu. Abu Talhah ni di antara sahabat yang tua. Usia dia sampai di sekitar 90-an. Abu Talhah radhiyallahu anhu. Dia bersama-sama dengan bala tentera Tariq bin Ziyad, Qutbah bin Nafi'. Lepas satu daerah, satu negeri dan sebagainya, sampai dah di Algeria. Qutbah bin Nafi' ini semangat dia, berkobar-kobar. Dia kata kalau di seberang sana ada lautan, di seberang lautan ini ada bumi, ada manusia, nescaya aku harungi lautan ini, kata dia, saudara kalian. Akhirnya orang bagi tahu, kata di seberang sana ada bumi, ada manusia. Ringkasnya akhirnya dia mimpi bagaimana balak yang hanyut dan mereka jadikan perahu. Akhirnya mereka berdayung untuk menyeberangi lautan Mediterranean ini. Mediterranean Atlantik kan Mediterranean, menyeberangi. Seberang sana adalah Eropah, Spanyol dan sebagainya. Apa yang nak sebut? Tariq bin Ziyad tadi dia kata kepada anak Abu Talhah, dia kata, ya Abdullah, kamu bagi tahulah ke ayah kamu. Kata dia dah tua, dia duduk sini, dia tak payah ikutlah, dia mengajar, dia mengembangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, tapi Abu Talhah ni dia semangat berkobar-kobar.
Kalau dia kata lautan padang pasir kau boleh harungi, ini kan budak lautan ribut, taupan, gelombang ini, ombak ini, maka akhirnya dia bersama-sama dengan mereka. Rakyat menceritakan 2 minggu perjalanan, dia pun qalu inna wa inna ilaihi raji'un. Maka bawa lagi jasadnya. Sampai 2 minggu tak sampai lagi seberang sana. Semua bak harum. Tak nampak lagi bumi seberang sana. Maka akhirnya Tariq bin Ziyad khutbah tadi, sahabat-sahabat ataupun di kalangan para tabi'in ini, maka mengkebumikan dia di lautan itu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ini Abu Talha. Hari itu Usamah tahu Usamah. Usamah bila dibunuh oleh tentera mereka, dia bagi alasan kononnya orang puja kubur dia dan sebagainya. Maka ditahu di lautan, dicampak di lautan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Siapa lagi? Qaddafi Libya, Muhammad Qaddafi sudah bila dibunuh oleh kaum dia, akhirnya dipamer di pasar lama, pasar buruk ini, dan akhirnya dicampak di gurun Sahara menjadi makanan kepada serigala dan sebagainya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Tapi Saddam Hussein sesudah dia digantung, dibunuh oleh mahkamah Amerika yang menguasai Iraq, akhirnya ditanam, saudara-saudara sekalian. Sudah berapa tahun? Hari itu kali pertama kubur dia digali. Allah, apa amalan dia wallahu a'lam. Orang kata dia zalim begitu begini, tapi kubur dia tak diawet sebagaimana jasad Firaun, Saddam Hussein ni. Tapi kali ini pun bila digali, dikorek, saudara-saudara sekalian, untuk diubah, Allah tidak terjejas apa amalan dia. Sudah tentulah ada kebaikan yang dia lakukan, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Maksudnya yang lain, bila mati semuanya akan dimasukkan di tanah perkuburan ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah, apa pun menurut Abu Ubaidah, Allah jadikan kubur untuk mayat manusia dan menyuruh supaya mayat itu dikuburkan. Dan dia katakanlah pula, tatkala Umar bin Ubairah membunuh Saleh bin Abdul Rahman, maka berkata Bani Tamim saat menemui mayat itu, kami hendaklah menguburkan Saleh. Maka Umar berkata, ambillah dia. Umar bin Ubairah, saudara sekalian, dia bunuh Saleh bin Abdul Rahman ini. Bila bunuh, dia biang, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, dia biang. Maka berkata golongan pok-pok Bani Tamim ni, bila mereka jumpa, mereka tengok mayat ini, lalu kata dia, kami nak mengkuburkan. Maka Umar yang bunuh tadi, dia kata ambillah, tanamlah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu kita tengok kubur, ni jasad Kasih Ahmad. Bila masjid ni tak nak, masjid ni tak nak, masjid tak nak, akhirnya anak dia, keluarga dia ni pergi letak kat masjid tu. Orang masjid ni pun tengok jasad siapa, dah bungkus dah. Akhirnya bila dia bertanya Datuk Mufti kata, koreklah, kuburlah, tanamlah dia, saudara-saudara sekalian. Sebab kalau kita biar dia busuk ataupun digonggong oleh anjing dan sebagainya, akan menimbulkan fitnah yang lebih besar, saudara-saudara sekalian. Maksudnya, sama ada orang tu orang Islam ke, yang taat ke, yang engkar ke, orang kafir sekalipun, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, maka kena kuburkan dia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dan ketentuan hukum tentang kubur ini, hukum tentang kubur, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, kubur hendaklah ditinggikan sedikit daripada permukaan tanah, tetapi tidak dibuat bangunan, baik dengan tanah liat, batu ataupun kapur, kerana ia memang dilarang. Apa maksud dia, saudara-saudara sekalian? Mudahnya kalau kita pergi ke haji, kita pergi umrah, di antara pakej kita melawat makam Baqi'. Selepas kita melawat Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan sebagainya, kita keluar, saudara sekalian, di tanah perkuburan Baqi' itu. Maksudnya kubur ini bila ditanam, tanah liang lahat yang korek itu, dia akan tenggelam, dia akan dalam, dia akan
nampak berlubang saudara-saudara dan juga sahabat kalian, maka hendaklah di kamus ditinggikan. Begitu juga sentiasa hendak ditinggikan. Begitu juga kalau kubur-kubur lama sekalipun, dia macam kawasan masjid atau pemakai yang dia amanah menguruskan tanah perkuburan, dia cari mana-mana tanah batu ke tanah merah ke, ditinggikan, dia kubur itu saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dilarang untuk buat bangunan-bangunan di atas tanah perkuburan itu. Hadis riwayat daripada Muslim, daripada Imam Muslim, daripada Jabir bahawa dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam an tujasal khubur wa an yuktaba 'alaiha wa an yubna 'alaiha wa an yudha'a. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang apabila kubur dilepa, diduduki, dibuat bangunan di atasnya. Rasulullah larang saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, dilarang hias. Sebab masyarakat kita ni saudara-saudara kalian, dia puja kubur. Pergi ziarah kubur tak salah, tapi puja kubur tu salah saudara-saudara kalian. Sebab tu kalau kita tengok di Mesir, kita pergi Kahira, kita ziarah makam imam kita, Imam Syafi'i, kita tengok sebelah tu ni semua tanah-tanah perkuburan di situ dibuat bangunan. Setiap keluarga yang mati dia masuk dalam tu lah. Dia masuk dalam kotak, dia buat kotak semen, kotak batu, atas tu dia buat bumbung. Orang-orang susah ni di Kahirah ni saudara sekalian, pernah satu keluarga, dua keluarga pakat hidup. Bau tu pahit, hangit bau saudara-saudara sekalian. Bila mati dia angkat semen tu, tanamlah, bubuhlah macam. Dia bukan kubur macam kita korek liang lahat, bubuh jasad kemudian kambuh balik dengan tanah saudara sekalian. Jadi dia buat rumah-rumah di atas tanah-tanah kubur, di kubur-kubur ni saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Kata para ulama rahimahumullah bahawa Malik, iaitu Imam Malik, menghukumi makruh terhadap binaan di atas kubur, kerana menurutnya termasuk bermegah-megah dan juga piasan saudara sekalian, piasan kehidupan di dunia. Padahal kubur ni adalah tempat yang berkaitan dengan akhirat, bukan untuk bermegah-megah saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita tengok dia bubuh dengan tai dia, dengan mozaik dia hias saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, inilah dia. Sebab itulah para hukama ada pepatah dia sebut apa? Kita fikir apa yang di atas kubur. Kita fikir apa yang di atas kubur. Kalau sekadar nak letak batu nisan tak salah. Letaklah batu nisan. Tulislah nama kembali ke rahmatullah. Bubuh tarikh itu saudara-saudara sekalian. Sekarang ni orang letak batu sungai, letak situ. Ini batu sungai. Sebelum ni kebanyakan bubuh batu-batu nisan saudara-saudara sekalian. Tulis dari situ. Muhammad atau Fauzi bin Husin kembali ke rahmatullah saudara-saudara sekalian. Tak salah, tapi janganlah buat sampai binaan hiaskan kubur tu. Sebab yang kita fikir ni dia atas kubur. Disiramlah air mawar, disiramlah, ditaburlah bunga-bunga saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Apa yang kita kena fikir ialah hak dalam kubur tu. Siapa yang akan jadi teman dia? Siapa yang akan bersama-sama dengan dia? Hak dalam kubur ni ialah amalan dia, saudara-saudara dan juga. Kalau atas kubur tu punya semua lah, hak dalam kubur tak ada apa-apa, saudara-saudara sekalian. Kadang-kadang kubur ni kita tengok semak tak pernah cuci, orang tak pernah gotong royong, masya-Allah. Duduk pula dalam hutan saudara-saudara dan juga sahabat kalian, tak ada masalah. Kalau ahli kubur tu dengan amalan-amalan yang ada kepada dia, sebab itulah dalam Sahih Muslim ada diriwayatkan daripada Abu Huyai Al-Asadi daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, maukah kamu kuutuskan untuk melaksanakan sesuatu
sebagaimana aku utuskan oleh Rasulullah SAW untuk melakukannya. Jangan kamu biarkan satu pun berhala kecuali kamu hancurkan. Rasulullah kata kepada Sayyidina Ali, jangan kamu biarkan satu pun berhala. Ini ketika peristiwa pembukaan kota Mekah. Berhala-berhala yang begitu banyak yang ada di keliling Kaabah dan juga di segala persimpangan-persimpangan jalan, Lata, Uzza, Manah dan sebagainya. 300 lebih bahala-bahala yang berada di keliling Kaabah itu sendiri. Jadi Rasulullah kata, Ali, jangan kamu biarkan satu pun berhala-berhala ini, kamu hancurkan semua. Dan jangan kamu biarkan satu pun kubur yang ditinggikan. Kubur ni maksud dia ditinggikan, dibangunkan bangunan-bangunan di atasnya, saudara-saudara sekalian. Dan Abu Daud berkata di dalam kitabnya Al-Marasil daripada Asim bin Abi Saleh, aku melihat kubur Nabi Sulaiman alaihissalam satu jengkal saja. Maksudnya tinggi daripada tanah ni sejengkal saja. Inilah yang kita tengok di Bakang, di Ma'ala, di tempat-tempat yang lain, saudara-saudara sekalian. Lebih kurang satu jengkal saja maksud tinggi itu, saudara sekalian. Dan kata para ulama rahimahumullah, kalaulah kubur dibuat dengan bangunan tujuan supaya mudah dikenal dan dihormati, adapun membuatnya terlalu tinggi adalah dilarang, kerana caranya seperti itu merupakan tradisi di zaman jahiliah, saudara-saudara sekalian. Tahu tradisi di zaman jahiliah? Ya, no? Kita tengok kubur Cina. Kubur Cina. Ya, no? Kubur ni, saudara sekalian, bukan kita saja akan disemadikan di situ. Kubur Cina berapa luas? Dia bina batu tu berapa luas? Saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Ya, no? Orang lain tak boleh tumpang dah lah. Habis satu bukit. Kita lalu ke Bukit Mentajam tu. Bukit punya luas. Oh, jauh mata memandang. Nampak tak? Tapi kalau kubur kita, berapa lapis kalau hak beratus tahun tu? Berapa lapis tu kubur tu? Berapa lapis penghuni dia? Berapa ramai penghuni dia, saudara-saudara dan juga sahabat kalian? Tapi kalau kita buat bangunan, buat perhiasan, kita sajalah. Kita sajalah. Padahal bukan hak kita saja. Setengah tempat dia letak tanggung kepala, dia tak bubuh dua batu nisan. Jadi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan mau tidak mau, pepatah sebut, sekarang kita berdiri 5 kaki 6 kaki di atas tanah, besok kita akan dimasukkan 5 kaki 6 kaki di alam kubur, di alam barzah ini, saudara-saudara sekalian. Jadi sebelum kita menjadi penghuni kubur, maka kita buatlah persiapan. Perbanyakkanlah amal-amal kita, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Kepada ibu bapa kita, keluarga kita yang sudah pergi, kita tolonglah mereka, kita bantulah mereka dengan doa, dengan sedekah, dengan amalan-amalan kebaikan, supaya mereka mendapat segala kenikmatan yang berada di alam kubur itu, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Jadi wallahu alam, masa yang tidak mengizinkan kepada kita. Jadi sekadar itu, wallahu alam. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.